kadang-kadang bila kita nak bersedekah ni, kita akan kita manusia. Jadi kita akan rasa macam berat nak keluarkan. Ada ada hmm. momen yang kita macam nak bagi tu senang je. Pastu hmm. ada yang kadang-kadang macam bila dah nak bagi tu tiba-tiba kita fikir dua tiga kali daripada jumlah yang kita ni kita kurang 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 pasal itu lumrah manusia kan tapi Um, macam Alfa sendiri, Alfa cuba dapatkan semangat daripada kisah-kisah sahabat-sahabat Nabi, daripada kisah-kisah Nabi dan kisah-kisah orang-orang Masya Allah sebelum-sebelum kita supaya untuk buang sifat tu untuk macam psikologikan diri kita supaya macam tak boleh kau kena macam semangat macam dia orang. So boleh tak uh, ustaz kongsikan uh, kisah mengenai sifat Rasulullah SAW, alaihi wasallam para sahabat-sahabat yang sangat pemurah dan sanggup mengorbankan seluruh harta mereka untuk ummah malah dia orang bekerja-kerja nak kasih siapa yang kasih lebih. Betul. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Tentulah contoh ikutan kita yang terbaik adalah Rasulullah. Sasa. Kan? Dan memang kalau kita nak uh, buat baik memang kita kena ikut Rasulullah lah mm -hmm. uh, dia Itulah psikologi satu Tapi memang itulah tuntutannya mm -hmm. kan? Dan memang motivasi sebenarnya untuk kita Adalah bila kita tengok orang lain Sebenarnya bila kita tengok contoh-contoh ikutan teladan yang terbaik Rasulullah SAW, para sahabat kan dan sebagainya um, Dalam hadis disebutkan Rasulullah SAW Sampai. adalah Ajwadun Nasbil Khair Baginda adalah orang yang paling pemurah buat baik Paling, paling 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 pemurah adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dalam hadis itu juga disebutkan baginda lebih pemurah daripada angin yang bertiup. Kan? So, kalau angin yang bertiup ni dia tak payah tunggu-tunggu kan. Tak payah minta-minta. Angin akan bertiup tanpa kita perlu minta. Dan tiupan angin ni dia bukan tiupan taufan eh. Tiupan angin maknanya yang sedap, yang seronok kan. Jadi bila orang dapat tu orang akan bahagia, orang akan suka itu itu maksud tiupan angin dan Nabi sallallahu alaihi so, wasallam memang sangat pemurah dalam hadis sebut Nabi tak pernah tolak orang minta daripada Nabi tak pernah tolak mm. Nabi Rasulullah tak pernah tolak walaupun baginda sendiri bukan orang yang senang betul bagi dia bukan orang yang senang sentiasa ada waktu baginda senang mm -mm. tapi ada waktu baginda susah dalam hadis Saidina Aisyah pernah kata Dua minggu dapo tak dua bulan dapur tak berasap Allah. So kalau dua bulan tak berasa, maksudnya memang Nabi SAW dengan isteri-isteri Nabi juga ya, susah. Hmm. Tapi Nabi tak pernah tolak. Orang minta. Ya Allah macam mana tu? Sampai dalam satu hadis cerita tentang Sayyidina Abu Hurairah sampai pernah pingsan mm -mm. Kan, Aa, kerana kelaparan. Aa, disebutkan itu ada sifat Nabi. Kata, Kenapa sifat Nabi pula cerita Sayyidina Abu Hurairah yang pingsan? Mm -mm. Sebab Sayyidina Abu Hurairah duduk dekat dengan Nabi. Jadi kalau dia sampai pingsan, maknanya Nabi SAW mm -mm. lagi susah lah. Sampai maknanya Nabi pun tak ada apa nak bagi Dan kalau tengok Pemurahnya Nabi SAW ni Ada hadis-hadis Cerita bagaimana Nabi SAW Pernah bagi apa Binatang tunggangan Unta sebanyak antara Dua buah bukit Maksudnya dekat lembah tu sebanyak-banyak tu diberikan Kepada seorang ketua kabilah Ketua kabilah tu Dia terus ajak semua kabilah Dia masuk Islam sebab Semana dia kata Rasulullah ni orang yang memberi tanpa takut miskin Tanpa takut miskin ha, Tak peduli lah kata masa depan Nanti besok macam mana, lusa macam mana, tulak macam mana Kita selalu macam tu kan Kita selalu fikir bulan depan punya bil macam mana hmm, ha, nah, okay. kita Ataupun tahun depan punya bil macam mana Dah fikir dah ha, Tapi Nabi SAW dia tak ada Tak fikir macam tu Dan bahkan benda yang baru dapat pun Nabi SAW boleh bagi hmm. Dalam satu hadis seorang wanita Dia tolong jahitkan satu kain apa Kain selendang uh, yang sangat cantik. Hmm. Kan mahal kain cendannya diberi pada Nabi dan Nabi pakai. Nabi pakai. Dan memang cantik dan memang Nabi perlukan benda tu. Lagi-lagi hmm. kalau musim sejuk kan memang perlu benda tu. So Nabi dan pakai dan memang sahabat semua kata memang sangat cantik. Hmm. Sekali tiba-tiba datang satu orang daki datang, dia puji kata cantiknya, kan? Hmm. Kalau aku dapatkan best kan. kau oh macam tulah kalau kira guna kera bahasa kita kan. Nabi dan terus ambil, terus bagi pada daki tu kan tak sampai berapa minit nabi pakai nabi dah bagi sampai para sahabat yang lain ada yang kutuk lelaki tu kata mm -mm. kau ni nabi dah pakai elok-elok dah tadi oh, kan dan kan. nabi pakai cantik sangat dan nabi pula perlu pada benda tu dan sekali lelaki tu cakap apa dia kata aku tahu tapi aku nak keberkatan daripada satu kain yang nabi pernah pakai manalah tahu nanti kalau aku meninggal nanti boleh jadikan kain kafan aku Allah. Ah, jadi dia pun ada sebab juga. Dia pun ada sebab juga minta. Dia bukan minta. meminta atas macam saja-saja tak fikirkan uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia, dia ada dia satu dia. ada satu kebaikan keberkatan daripada Nabi itu dia nak. Okey. So, memang Nabi SAW alaihi sentiasa <tuh> begitu. Sampai akhir hayat baginda, sampai baginda wafat pun memang macam tu. Baginda tak senang hati. Baginda kata kalau lah aku ada emas sebesar Gunung Uhud, kan? Dalam tempoh beberapa hari saja pun aku tak boleh nak apa Masih lagi ada pada aku, aku takkan senang Ya Allah, masa besar gunung Uhud tu banyak Kalau kita senang so no. Bukannya tak senang kan Kita lagi best yeah. lah, lagi tenang hidup kita rasa Kita yeah. rasa kalau aku banyak duit, lagi tenang hidup Betul. aku Dan mm. Kita rasa macam tu Tapi Nabi nabi tak tenang mm -mm. Kalau ada banyak macam tu tak tenang Para sahabat macam tu juga Sayyidina Waka, Sayyidina Umar, oh, Uthman Usman Ataupun Sayyidina Abdul Rahman bin Auf dan sebagainya Kita tahu bagaimana hadis-hadis yang menceritakan tentang Pemurahnya mereka mm. tak perlu ditunggu-tunggu kan? Mm -hmm. uh, apa, contoh yang paling jelas masjid Nabi itu sendiri. Mm. Bagaimana Sayyidina Abu Bakar membeli tanah daripada dua anak yatim itu tanpa sempat Nabi minta mm. kan? Memanglah asalnya dia nak bagi aja mm -mm. masjid masjid itu apa, tanah, tanah tu itu jadi buat masjid. Mm -mm. Tapi Nabi tak nak sebab nanti dikatakan ambil tanah anak yatim mm. kan? Jadi Sayidina Abu Bakar terus keluarkan duit terus beli tanpa nabi offer. Okay, siapa nak beli, siapa mm. nak wakafkan mm -mm. kan, tanpa buat kempen. Mm. kan? Terus bagi. Terus bagi. Saya nak wakaf bagi dan bayangkan pahala saya nak wakaf sampai sekarang. Masya-Allah. Daripada hijrah tu kan, daripada Nabi hijrah... sekarang 1444. So Dah 1444 tahun tu Senawakanya pahala tak berhenti Ya pasal tanah wakaf tu di, Sampai sekarang ni Setiap orang setiap, yang solat Orang, dekat orang situ, solat dekat masjid Nabawi ya, kan Setiap masa orang solat tu Kan Sentiasalah senawakal dapat pahala Allah Punyalah Allah. untung dia Sebab apa Dia berinfak Tanpa perlu diminta Minta Sayyidina Umar pun macam tu juga, Sayyidina Usman mm. macam tu juga, Sayyidina Abdul Rahman bin Auf macam tu juga. Sahabat-sahabat Nabi kalau kita tengok, dia orang punya kisah-kisah dia memang tak payah minta-minta. Mm. Terus je dia orang bagi dan dia orang bagi tu sepenuh hati. Mm -mm. Tak ada berfikir-fikir, tak ada nak kira-kira dan sebagainya. Mm. Cuman yang kita tak nafikan, adalah maknanya mereka perlu juga melihat kepada apa yang kita panggil fekahnya mm -hmm. kan hanya adalah benda-benda mm -hmm. tu nanti nanti kita bincangkan mm -hmm. tapi kita nak jadikan contoh tu dari sudut pemburuh supaya kita tak jadi kedekut mm -hmm. supaya kita sendiri rasa macam kenapa aku perlu berdekut mm. kan Atau, ataupun kenapa aku takut perlu takut masa depan aku yeah. kan pasal saya rasa kebanyakan kita ni banyakkan penonton kita ni semua dia orang bukan perasaan kedekut tu tapi dia perasaan kurang yakin yang kita tak akan kurang bila kita memberi Sebenarnya Aa. itu kedekut. Oh ya tu. Ah sebab saya gunakan perkataan kedekut tadi. Kadang-kadang oh. kita tak perasan sebenarnya kedekut tu ada dalam diri kita. Oh. Kita ada apa Rastu. yang dipanggil sebagai kedekut oh, tu. Bakhil itu ada pada kita. Kan? Banyak kita masih lagi ada tu. Itu antara penyakit-penyakit yang perlu kita kikis. Kan buang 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 buang. Buang penyakit penyakit bakhil tu. Kita satu kita tengok kadang cerita piramdi tu apa? Haji, Haji Bakhil bin Kedekut kan. Ah tu kita tengok Haji Bakhil kita gelak, kita ketawa kan tapi sebenarnya ada pengajaran kat situ hmm, kan? bagi ha, kita, sindiran bagi kita Ah, sindiran untuk kita kan oh. kita pun buat benda yang sama tapi tak ada dah kelakar macam tu kan ha, tapi kita buat benda yang sama kita banyak mengutamakan diri kita berbanding dengan orang lain ni saya cerita pada diri sendiri ni nak, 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 tuju pada diri sendiri ni Allah kan Allah. Ha, nak tu tu diri betapa kadang-kadang kita ni ya Allah susahnya nak bagi kan orang minta kadang kita tahu orang tu memang sangat-sangat memerlukan tapi tu pun kita bagi sekadarnya saja kan. Oh, ha, kita tak apalah orang lain pula lah bagi. Kan? Aku bagi RM50. Tak apa nanti orang lain pun bagi RM50. 10 orang cukup lah RM500. Kan? Kita rasa macam tu. Padahal kita boleh je bagi RM200 waktu tu. Contohnya lah. Sebenarnya kan. kan? Ha, jadi Nabi SAW para sahabat dia tak fikir macam tu. Dia tak fikir ah, ha, tak apalah sahabat-sahabat lain lah bagi. Kan? Aku bagi sikit. Aku bagi 10%. Kita selalu macam tu. Tak apa, yeah. kita chip in lah. Ya, uh, kan? Uh, ha, selalu uh. kita fikir macam tu. Ha, tapi para sahabat tidak, para sahabat dia cuba buat sehabis yang dia boleh, kan semampu dia Kalau nak tolong orang, tolong sehabis sabi daya, bukannya. Ha, tak apa Sahabat lain pun kaya juga Bukan aku sorang kan. Kan? Ha, Bagi je lah dia orang pula Buat pahala ha, Kan Kadang-kadang kita pilih, nak, nak pujuk hati kedekut ha, tu ha. Kita kata Kita bukan kedekut Kita kurang yakin Belum yakin sepenuhnya Dengan apa yang Allah kata Sekiranya Kalau kita sedekah Allah akan memberikan Sepuluh kali ganda Ataupun kita tak akan miskin Kalau kita bersedekah Ataupun um, Nanti dekat akhirat tu Banyak Kita Kita tak yakin dengan benda tu pasal masih dia dah takut besok anak aku macam mana macam tu kan mm -hmm. dan lepas tu kita nak uh, pujuk pula kita punya sifat kedekut tu syaitan yang kurang ni kan dia, dia psikologikan kita cakap yelah kalau kita nak buat baik pun tak boleh locate dengan buat, buat baik kita nak kongsi peluang kepada orang lain untuk buat, buat baik koronnya lah tu yang 10% uh -huh. 10% kan Oh boleh untuk bo kita ajak kaya. Orang lain buat baik mm -mm. Kan Itu bagus Maksudnya untuk kita buat baik Orang lain pun boleh buat baik Adalah kita ajak lah mm -mm. Sepatutnya itu yang berlaku Kita mm -mm. ajak Jom kita tolong mm -mm. Tapi kita On our side Kita kenalah Sedai upaya Kita Mas, boleh Yalah Maknanya janganlah Sukat-sukat sangat Macam yeah. tu kan uh -huh. Allahuakbar Rasa ter Rasa Dia macam dipanah-panah tadi bila ustaz cerita benda tu masa kita sedar yang kita ni masih banyak kurang uh, dari sifat Hmm, apa pemurah tu daripada keyakinan daripada lupanya pasal cakap tadi kan pasal eva lah kita lah yang rasa aku bukan kedekut aku kurang yakin tak bila ustaz cakap kedekut lah tu Allahu Akbar terasa sangat mudah-mudahan cerita yang kita dah kongsikan sebenarnya banyak sangat cerita-cerita tentang uh, macam sahabat-sahabat Nabi Berlumba-lumba untuk membagi uh, sedekah ataupun macam uh, cerita tentang Rasulullah SAW bila orang ni uh, ada satu uh, hamba Allah ni minta Rasulullah SAW satu benda Lepas tu minta lagi Minta okay. lagi Dia minta lagi mm. Dia minta lagi Sampai uh, Saidina Abu Bakar ke Ke uh, ni um, Omar Saya uh, Saidina, Umar Umar. Saidina Omar Saidina Omar, Saidina Sampai marah sebenarnya mm. Dia sampai ke depan orang tu Dia macam Dah dah lah tu Janganlah bagi Tapi Rasulullah kata Jangan Biarkan Sampai Disebabkan kisah tu Saidina Omar Rasa macam berdosa besar sampai dia, sampai hujung hayat dia dia bersedekah untuk mudah-mudahan dia tak masuk neraka atas dosa dia yang tu. Hmm. Nampak tak betapa Rasulullah SAW tu sifat dia begitu pemurah dan mudah-mudahan kita semua dapat ambil uh, itibar daripada cerita ni supaya kita sekurang-kurangnya jadi sedikit pun seperti Rasulullah SAW dan sahabat-sahabat Nabi Uh, pun Alhamdulillah tapi kita kena doa yang lebih lah supaya kita kalau boleh sepenuh-penuhnya pasal bila doa ni kita tak uh, kena banyak-banyak kena banyak-banyak kena tamak kena tamak tamak hmm. dalam berdoa untuk menjadi baik tu tak apa kan yeah, Ustaz so mudah-mudahan kita semua jadi macam tu insyaAllah Allahumma amin dalam sekarang ni macam pasca pandemik semua orang yang terkesan kadang-kadang uh, macam terdetik lah macam tadi kita kata uh, aku pun susah kan macam mana pula nak tolong orang lain ni habis tu uh, kalau aku tolong orang siapa nak tolong aku uh, salah tak kalau kita utamakan diri uh, lepas tu pula tadi kita cakap tentang bila kita nak bantu orang lepas tu kita nak kena check orang ni pasal sekarang ni dah banyak-banyak scammer uh, so macam mana kita pun sebenarnya ada tanggungjawab untuk protect diri kita sendirilah uh, daripada scammer-scammer ni adakah itu macam um, Uh, sebenarnya kita memilih-milih nak bantu orang. Uh, pasal kata macam mana kita nak tahu dia scammer ke tidak? Kita nak bagi ikhlas kan? Mm -mm. Tapi sebenarnya ada tanggungjawab tu pasal kita tak nak scammer-scammer ni teruskan dia punya uh, sifat scamming ni. Uh, okay. sebenarnya. Ah uh, okay. banyak tu point tu. Ha. Banyak banyak apa topik, topik yang kita boleh bincang tu. Okey, satu berkaitan a uh, bila utamakan kita nak utamakan diri kita. Kita rasa macam kita pun memerlukan. Mm. Kan? Okey. Uh, ada satu hadis Nabi saw bagi tahu tentang sedekah yang paling afdal adalah sedekah dalam keadaan ketika mana kita masih lagi sihat kita masih lagi muda, dan kita masih lagi uh, berhajat, memerlukan kita masih lagi ada rasa tamak kepada harta itu. Hmm. Itu sedekah paling afdal sebenarnya. Yeah. Sebab waktu kita rasa macam aku perlu menabung, aku perlu ada duit tu, aku perlu ni. Kan kalau kita dah sakit nak meninggal, patutlah bagi sedekah tu senang. Uh. Bukan senang juga bagi semua orang, yes. tapi lebih mudah. Berbanding dengan kita rasa Aku hidup panjang lagi ni Berpuluh tahun lagi ni kan. Ha, kan? Contoh macam ni Dah ada kanser Dah tahu doktor dah kata yeah. Cuma ada lima bulan Barulah duit tu Barulah harta, nak, semua keluarkan. nak ha, keluarkan Which is bagus okay. Which is bagus sedekah waktu tu mm -mm. Tetapi lebih bagus Sedekah tanpa perlu perkara tu mm. kan? Tanpa ada push factor begitu pun Kita dah sedekah right. Maksudnya betul-betul kita sedekah ni Dengan keyakinan kita pada Allah SWT Dalam hadis Nabi SAW sebut burhan, Sedekah adalah bukti bukti apa? Bukti keimanan kita kepada Allah Subhanahu taala. Dia dia punya dia punya bukti bahawa kita betul-betul beriman adalah sedekah. Sebab bila kita sedekah, betul, kita bagi sebab kita yakin Allah taala yang Maha memberi rezeki, Allah taala yang akan membalas, kan? Allah taala yang uh, nampak kan walaupun orang tak nampak ya sebagaimana dia jadi bukti keimanan kita kepada Allah Subhanahu taala. Okey, dalam masa saya sabar bila kita bersedekah, kita kata. Habis tu kalau macam tu, kita boleh ke biar aje diri kita ni tanpa perancangan dan sebagainya? Hmm. Okey, para ulama nyatakan bila nak Bakar kata aku dah bagi semuanya kepada Allah dan Rasul, disebutkan maksudnya adalah apa yang wajib dibagi nafkah dia ada tinggalkan. Hmm. Bukan bermakna 100% sampai kewajipan nafkah dia terabai. Hmm. Sebab nafkah yang wajib tu wajib. Hmm. Yang sedekah tu mungkin boleh jadi sunat. Right. So wajib lebih lebih utama. So kalau dia ada anak isteri dan sebagainya yang perlu diberikan nafkah memang wajib diutamakan. Mm -mm. Kan jangan pula sampai dia kata tak apalah kita kita jual rumah kita kan <laughs> kita kita semua tak apa Allah kan ada. Uh, uh. Ha itu tak diajar dalam Islam. Okey right? ha jangan pula jadi begitu. Kita kena jadi cerdik. Right. Kan ha, cerdik tanpa jadi bakhil. bakhil. So kena pandai imbangkan antara kedua-duanya. Uh -huh. Okey dalam Islam juga ajar bila kita bersedekah. Kita bersedekah uh, dalam hadis Nabi SAW kata Kalau kau tinggalkan anak-anak kau Dalam keadaan mereka tu ada Harta lebih baik daripada Kau tinggalkan mereka dalam keadaan tempat Semua minta-minta hmm. Jadi maknanya ya, yeah, mak bapak pun kena fikirkan juga Tentang kemaslahatan anak-anak hmm. Jangan semua dia nak bagi ke orang Anak-anak tengok bapak bila meninggal Rupanya dalam bank kosong hmm. Ataupun kan? ada hutang <laughs> Ada hutang pula lagi kan Yang diwariskan hutang <laughs> Anak-anak pula kena bayar hutang yeah. tu jadi uh, itu tak sepatutnya dalam Islam. Dan ada banyak lagi kalau kita nak bincangkan tentang bila kita nak bagi cumanya kita jangan terlalu sangat memikir-mikirkan tentang uh, masa depan, masa depan, masa depan sangat sampai kita jadi kerakut. Hmm. Ada satu cara, kita cek pada diri kita. Betulkah aku tak mampu? Hmm. Sedangkan aku punya perbelanjaan banyak yang aku tak ada perlukan sangat. Ada satu kali mm -hmm. ketika musim korban, saya um, Waktu tu kebetulan uh, isteri baru melahirkan anak. Mm. Dan bila melahirkan anak pula ada sedikit masalah. Ada mm. kesihatan dan sebagainya. Jadi lama sikit ke hospital. Jadi memerlukan perbelanjaan yang sangat tinggi. Mm. So perbelanjaan yang sangat tinggi. Jadi larilah bajet kita waktu mm. tu. Kan? Kita mm. kena bayar bil hospital yang sangat tinggi. So bila kita dah bayar bil hospital tu. dari dekat-dekat masa korban tu kita pun fikir. Aku nak buat korban ke tahun ni? Ya? Mm. Rasa macam aduh bajet dah lari dah ni. Mm. Kan? Kalau aku tak korban tahun ni tak apa kot. Allah Ta'ala maha mengamami, maha mengetahui kan. pujuk diri kita kan. Padahal juga masuk orang korban kan. Jadi waktu tu dia datang juga bisikkan tu tau. Aku ni dah lari betul pajak bulan ni. Lepas tu saya lalu dekat satu padang tu. Dekat dengan rumah saya tu ada orang, kawan-kawan kita orang Bangladesh. Orang-orang Bangladesh ni yang saya kenal. Dia orang punya gaji satu bulan RM300, RM400 sebulan. RM300, RM400 sebulan. Tapi dia orang ramai-ramai ada banyak lembu dekat satu padang tu semua dia orang jaga. Dia orang punya korban. Masya-Allah. Dia orang punya korban. Saya kata gaji dia orang 340 ringgit. Dia orang boleh buat korban, kan? Handphone aku 3 4 kali ganda gaji dia orang, kan? <laughs> 4 bulan gaji dia orang baru dapat satu handphone aku. Jadi bila bila kita tengok handphone kita tu, tengok lembu korban, <laughs> kan? Kata, "Ai, Aku ni tak ada makna kata tak mampu. Hmm. Sepatutnya aku keluar kalau tutup mata buatlah korban tu. Kan? kan? Bayarlah RM4 RM5. Takkan tak mampu. Kadang-kadang kita fikir macam tu. Betul. Jadi maknanya kita kena tengok juga orang yang susah dan kita kena tengok betul perbelanjaan kita. Betul ke aku tak mampu untuk menyumbang? Mm -mm. Betul ke aku tak mampu untuk infak walaupun sedikit? Mm -mm. Kan betul ke memang aku ni memang tak mampu tapi sedangkan kita tengok kopi kita pun harga ah, dah berbelas-belas ringgit betul. kan kita punya barang ini ini, ini. jadi kita, padahal kopi tu kalau kita tak minum satu hari tak ada masalah pun oh, betul. kan ataupun dua tiga hari kita tak minum tak ada masalah pun tapi kita minum dengan perbelanjaan yang begitu banyak lepas tu kita kata kita tak ada duit nak sedekah hmm. takut nanti ke akhirat kita yang menyesal kenapa lah hmm. Aku tak bersedekah dulu kan? Betul. Kemudiannya kalau dari segi fekahnya tadi Kita sebut Bila kita nak membantu Memang yang paling afdal kita membantu adalah ke ahli keluarga kita dulu. Ahli keluarga. So yang tu tak kena scam insya-Allah. Mm -mm. sebab ahli keluarga kita kita kenal. <laughs> betul. Kita tahu mereka yang memerlukan dan memang ahli keluarga lebih afdal kita tolong Diutamakan. berbanding dengan orang lain. Mm. Kemudiannya kalau lah kepada orang lain pula kita takut kena scam dan sebagainya, kita perlu bijaksana Antaranya adalah okay, kalau kita bagi dan kita kena tipu, betul, kita dah dapat pahala. Kan? Mm. Kalau kita bagi, lepas tu kita kena tipu. Pahala dah dapat. Mm -mm. Don't worry. Cumanya tentulah kita lebih nak dapatkan pahala yang berpanjangan mm. So pahala yang berpanjangan ni dengan cara tak kena tipu mm. Jadi kena bijak yeah. Salah satu caranya ada NGO yang tolong kita Dia yeah. orang yang tolong verify kan untuk kita yeah. So kita nak verify sendiri tak mampu Ada NGO tolong verify kan Ataupun uh, kita usahakan lah cari Google kan Tanya kawan-kawan ini mm -hmm. betul ke tidak And dan uh, boleh bertanya, boleh rujuk, boleh cek dan sebagainya. Mm -mm. Ada pusat zakat, pusat zakat ada asnaf yang banyak. Sebab kadang-kadang orang komplain, kenapa pusat zakat susah sangat nak bagi duit? Mm -mm. Sebenarnya tidak tak susah sebenarnya sebab kena verify dulu mm -mm. kena check dulu kan sebab ada yang meminta tapi sebenarnya mereka betul. tak layak pun sebenarnya. Yeah, dapat pasal ni pun mm. amanah kan duit zakat duit uh, apa infak, um, orang, infak ramai. orang ramai mm -mm. kita uh, orang yang memberi membahagikan tu ada uh, tanggungjawab yang betul. sangat berat betul. untuk memberi kepada yang betul kalau tak nanti akhirat nanti dia orang dipertanggungjawabkan. Mm -mm. Uh, so uh, banyak sangat alhamdulillah kita dah dapat uh, ilmu pada hari ini. Uh, terima kasih Ustaz Terima kasih banyak uh, Sebab luangkan masa bersama kita Dan perkongsian-kongsian yang Sangat-sangat Masya Allah lah Yang Alfa sendiri rasa dipanah-panah Dan ditembak-tembak Jadi mudah-mudahan uh, Daripada perkongsian kita pada hari ini Anda semua dapat lebih semangat Atau dapat lebih Duduk sebentar Menyabar diri uh, Bila setiap kali kita nak ber, uh, Memberi bantuan tu Kita rasa berat tangan kita uh, Kita uh, check balik pada diri kita betul ke uh, Dan bila kita berat nak memberi itu kita kita dengar balik kisah-kisah Nabi dan cuba uh, apa semangatkan diri supaya kita ikut uh, Sunnah alaihi saw dan pada kita pula yang dalam keadaan yang susah um, kalau kita ingat uh, setiap Usaha kita untuk memberi nafkah, mendapatkan um, rezeki, mencari rezeki itu adalah jihad. Fisabilillah ke jalan Allah kita akan lebih bersungguh-sungguh kok dan rasa dan kalau kita ingat juga Allah tempatkan kita dalam apa keadaan kita sekarang ni bukan sebagai satu punishment ataupun sebagai satu hinaan. Sebenarnya bila kita dalam keadaan susah Uh, pengalaman Elfa lah uh, bila kita berjumpa dengan banyak-banyak beneficiary orang-orang susah di luar negara yang lebih susah daripada kita ni diorang ni lebih dekat dengan Allah sebenarnya uh, bila kita bertawakal, kita yakin dan kita hanya meminta pada Allah dan yakin Allah akan memberikan bantuan dengan pada dari sudut-sudut yang tak disangka-sangka uh, dan yang yang kita dapat tu pun lebih barakah insya-Allah kita akan lebih bertahan dan kuatkan diri supaya kita jaga maruah kita kita tak nak tergadai maruah kita di akhirat nanti. Um semoga uh, sesi ni memberikan manfaat kepada semua. Uh, itu saja kalau kita tersalah silap haram maafkan. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.